Aku tak mancing pun tak apa. Aku tengok tempat ni, ya Allah, biasanya. Kan? Tengok guys. Tengok guys tempat dia. Ya Allah. Ya Allah, ya Tuhanku, indahnya ciptaan-Mu. Eh, bahagia nampak pot. Bahagia nampak pot. Bahagia? Tu, bahagia hujung tu. Hmm, bahagia betul pot eh. Oh, strike zone, strike zone. Tempat dia melepok ni, bahagia betul tengok ah. Come on, come on. Siapa-siapa pun strike saya kau. Come on, come on, come on. Okay, ni sekali strike lah. Ni best ni, belakang-belakang reba ni. Assalamualaikum guys. Ya, ketemu lagi dengan aku. Hari ni aku randuk guys. Alamak, dah hujan guys. Hujan lah, dah start hujan lah. Ayo, baru sampai. Okay, aku dah sampai port. Nak main tengas dan sebarau guys. So hari ni aku bawa set stream Rode Limoren Real Dewa Zillion. So gewang aku pakai ni Ofmo warna gold. So kita try. InsyaAllah ada hasil lah. Doakan ada hasil lah guys. Jom, batu licin guys. Ni kalau jatuh ni dengan kamera-kamera lebuh ni. Okay guys, aku nak teruskan mancing. Oh, aku datang sini pun orang bawa guys. Aku tak tahu port. Aku datang pun tahu-tahu sampai. Jangan tanya aku port kat mana. So teruskan menonton guys. Jom. Ini best ni. Ini spot ni. Ini spot ni. Ini strike zone ni. Hmm. Cik. Oh, iya. Kita cuba lah. Strike tu bonus. Tak strike kita gumpau. Aduh. Lalu belakang. Hui, pot je. Jahat tu eh. Batu-batu ni. Raya ni tunggu. Saya panggil lah. Ni umur. Eh, raya 40 lebih lah. Oh, saya tak boleh panggil ni. Eh, saya panggil, apa? Panggil je. Oh, jangan-jangan tu. Panggil, panggil, panggil. Panggil mi je. Tak nak. Segan, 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 segan. Panggil, panggil abang ni segan. Oh, kita, segan. Ah, segan. Panggil mi tak apa, boleh. Panggil mi je. Okey, hang aku pun boleh. Tak ada hal, tak ada masalah kita. Kita orang lelaki ni senang. Tak ada, tak ada pangkat. Tak ada weh. Jahat weh tempat ni. Tempat jahat tu. Aku tak mancing pun tak apa. Aku tengok tempat ni, ya Allah, biasanya. Kan? Tengok guys. Tengok guys tempat dia. Ya Allah. Ya Allah, ya Tuhanku, indahnya ciptaan-Mu. Okay guys, area sini dalam sikit guys. Aku duduk ni pun dah parah pinggang. Depan ni dah turun. Dah parah dada. Saya kamera tenggelam. Aku ke kanan sikit. Kiri ni dah. Memang best. Hei, sampah. Ui, tak lekat. Ada? Ha? Kasur? Tak, tak. Bukan. Sampah. Eh, dia dah zoom lah. Tak lekat eh. Aduh. Nampak kayu.
Oh, itulah. Sayang betul. Hang balik lu. Ugi-ugi. Ugi. Tekuk ada ikan. Sekejap lagi kupi, sekejap lagi ugi lah. Baling dulu. Allah, tali. Main lu, main lu, main lu. Agak tak ada bau kupi. Ugi tu, strike zone tu. Tempat best, guys. Tempat jahat, guys. Bahagia nampak pot. Bahagia nampak pot. Tu bahagia ujung tu. Bahagia betul pot eh. Oh, strike zone, strike zone. Tempat dia melepak ni, bahagia betul tengok ah. Come on, come on. Siapa-siapa pun strike saya kau. Come on, come on, come on. Okey, ni sekali strike lah. Ni best ni, belakang-belakang geba ni. Ada? Ha? Tak buka? Ha? Ha itu? Ui. Oh tu. Olak tu. Badung tu. Oh. Hmm. AP nampak dia naik. Kasar katanya. Weh, ni pot dia ni. Ini memang pot dia ni. Ni pasal reba tak ni kan. Pedak. Wah. Ha, oh, strike. Bukan. Strike. Ha ha. Huhu. Strike yang pertama daripada saudara AP kita. Yeah. Sekejap, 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 sekejap. Yeah. Yeah, guys. Ini ikan, guys. There's no risk if you don't try it anything. So I'ma just keep buying everything. See you in the next life. Have to be a better me. I don't think that my head's all straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezed till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life every day, late at night. Tadi. Ujung. Tu lah. Kena slow-slow. Kena serang hendak. Hmm, tu lah. Ni boleh ni. Tebing. Tebing eh. Kan kat lupa-lupa dari sana kan?
ni port proper ni. Ini port proper guys, port proper guys. Tengok dia pun main proper guys. Aku tetapkan benderian dengan Mino lah. Pasal nampak naik tadi memang kasar guys. Kalau kena, tak boleh buat naik guys. Kalau kena tak boleh buat naik guys. Confirm lucunya pasal besar. Ada kebau. Bawah ada kebau. Kebau, kebau. Bawah ada kerbau. Tu lah. Ngam-ngam masuk celah. Namun tiada. Tamat seketul bateri. Tamat seketul bateri. Dan aku masih kumpau. Aduh, ni best ni macam rumput ni boleh solat ni. Ini pokok pertama bukan? Ini pokok ni, pelas. Mempelas. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Allahumma Allahumma innaka 'afuwwun karim, tuhibbu al-'afwa fa'fu 'anna, wa 'alina wa jami'il muslimina wal muslimat.
Bedok tau. Boleh buat cucu. Plastik. Eh, kain lah. Apa dah spender ke apa ni? Ha? Oh, spender guys. Spender guys dapat. Aduh. Aduh. Jeng weh. Boleh dah. Sik baik keluar. Udah. Dia dekat-dekat getah je. Sik baik tak bukan yang cap kerok kedai. Nah, try. Nah. Racun itu benar. Racun itu pasti. Keracunan. Okay guys. Apa tu? Dewa. So keputusan dia, kami bertiga kumpau. Seorang dia tak kumpau guys. Dia tak kumpau. So ikan tu kita potong 4. Adalah gurau-gurau. So kami turun sebenarnya petang. Dia main sebarau ni kena pagi guys. Nasib lah kalau dapat. Dia pun nasib lah tadi. Tapi ada miss call banyak lah. Miss call memang banyak. So nanti kami akan repeat. Turun pagi, subuh. Oi, tu apa tu? Oi, strike eh, spender. Okay guys, jumpa aku next video. Aku akan turun pagi sini. Pagi sampai petang. Kami kan mini camping lah kan. Masak-masak sikit. So jumpa aku next video. Terima kasih menonton. Walaupun aku kumpau, so ada AP strike. So terima kasih. Bye bye. Jumpa lagi.